Baik, kita sambung penolakan pula. Tadi banyak dah contoh kita boleh menyebut yang sama dan tak sama. Sekarang tengok soalan nombor 5. 6, 2 per 3, tolak 2, 1 per 4. Boleh tolak ke tak boleh? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Penyebutnya tak sama. Ini 3, ini 4. Mana boleh? Okey. 3 boleh jadi tak 4? Tak boleh. 4 boleh jadi tak 3? Tak boleh. Tak boleh. Kalau tak boleh jadi itu macam mana? Darah. Darah apa? Darah. Ha? Macam mana? Macam mana Iskandar? 3 dah nak 4. 3 dah nak 4. 4 dah nak 4. Kalau dia tak boleh jadi orang ni, orang ni tak boleh jadi orang ni, kita saling darab-mendarab antara kita satu sama lain. Kau darab aku, aku darab kau. Faham? 3 kena darab dengan? 4. Orang atas? Darab. Orang berapa? 5. Darab 4. Sini? Darab 3. Darab dengan tu. Darab 3. Orang atas? Darab 3. 6? 6 tak payah. 6. 2 darab 4? 8. 3 darab 4? 12. Berapa? 12. Tolak. 2? 2. 2 lah 2. Ni? 3. 4 darab 3? 4. Boleh tolak ke tak boleh siap? Boleh. Kenapa boleh tolak? Sebab bawah dia dah sama. Mana bawah dia? 11. 6 tolak 2. 4. 8 tolak 3. 6. 12 tolak 12. 12. Yang bawah kita tak? Tolak. Faham tak? Faham.